komersial Bukit Aman telah membuat beberapa siri tangkapan. Atas yang pertama kat atas 10 suspek. 10 suspek yang ada kaitan dengan pelaburan forex Essence FX. Dan tangkapan ini dibuat di sekitar Lembah Kelang, di Kuala Lumpur, di Cyberjaya, Shah Alam dan Kajang. Apa yang yang menarik dalam kes ini ialah mangsa-mangsa akan dijanjikan dengan pelaburan sekitar 5% hingga 8% sebulan melalui satu platform yang dikenali sebagai Essence FX, yang menggunakan aplikasi MetaTrader 4. Ini salah satu aplikasi lah. Ada banyak aplikasi bagi mengamburi pelabur. Ini salah satu aplikasi yang digunakan. Dan mangsa ni sedar telah ditipu, telah terperangkap bila laman web tersebut telah tidak lagi boleh diakses. Dah tutup. Bila dah tutup, kita tak boleh nak akses kepada mana-mana aplikasi, dan menyebabkan mangsa-mangsa ini merasakan pada ketika itu mereka telah pun ditipu. 10 suspek yang kita tangkap ini adalah terdiri daripada 8 lelaki Melayu, 1 perempuan Melayu dan 1 perempuan Indonesia. Dan kesemua ini, mereka ini, suspek ini berumur di antara 25 hingga 40 tahun. Seawal 25-40 tahun yang telah pun menjalankan kerja-kerja penipuan ini.